Oke, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat malam pada semua. So, malam ni aku nak buat sedikit perkongsian tentang counter pelican. Counter pelican ni adalah counter apa? Counter peralat bukan peralat, alat tulis, sorry, alat tulis stationery. So, pelican ni mengalami kenaikan pada yang agak tinggi pada Julai 6 ataupun 6 bulan Julai 2021. Okey, selepas itu dia mengalami selling pressure yang tinggi juga sebelum dia naik lagi. So, kita nak tengok potensi pelikan ni lah. Okey, dengan kalau kita tengok volume dia agak besar, 127 juta. So, amat besar dia punya volume dia. Okey. So, kalau kita tengok apa yang terjadi pada pelikan ni, okey, kita pun tak tahu. Okey, aku pun tak tahu kenapa dia naik dengan mendadaknya. So, kita boleh kaji based on technical analysis lah. So, kalau kita tengok pelikan ni, counter yang sekejap mengalami keuntungan, sekejap mengalami kerugian. Tetapi dari segi revenue, okey. Alright, cuma kejatuhan revenue pada 2020 ni, bulan 9 ni, okey, dia jatuh sikit. Okey, daripada 300 juta jadi 200 juta. So, tapi tak adalah jatuh sangat. Okey. So, kalau kita tengok dari segi financial still okey. Okay, walaupun dua kuartal yang sebelum ni mengalami kerugian, okay, tetapi revenue dia masih lagi still okay lah, okay, still okay. So kalau kita tengok tak ada apa lagi, okay. So kita pergi terus kepada technical chart untuk pelikan. Kita tengok pelikan. Maaf malam ni slow sikit internet. Okay, so kita tengok sikit pelikan. Cepat sikit. Internet slow. Okay. Minta maaf slow sikit internet malam ni. Okay, akhirnya muncul juga. Okay, so kalau kita tengok pelikan ni, okay, secara kasarnya, okay, sebelum dia breakout ini, dia bergerak secara, ada nampak sedikit kenaikan lah. Okay, so sedikit kenaikan dari, kalau kita boleh buat resistance dia, pada area sini. Okay, pada area 38 sen ni. So kalau dia 38 sen ni, kalau kita tengok dia beberapa kali test area sini. Sini satu, beberapa kali sini pun satu dia test dan akhirnya dia breakout di area sini. Dengan support di area sini. Pada 24 sen setengah. Cumanya kalau kita tengok pergerakan dia, nampak dia mula untuk ada momentum untuk bergerak ke atas. Ada momentum bergerak ke atas. Alright, so di mana kalau kita tengok di area-area sini di area sini dia membentuk, dia berada di area RBS di area sini. So dia berjaya bertahan di area RBS dekat sini dan akhirnya dia membuat satu kenaikan dan breakout terus. So kalau kita tengok secara indikator, kita buka sikit indikator yang selalu aku guna MACD. So memang dari sini lagi dah nampak ada golden cross. Dekat sini lagi dah nampak golden cross. Tengok, sini adalah golden cross. So, bila ada sini ada golden cross, ini adalah peluang untuk kita membeli. Kalau kita tengok dia mendaki sedikit demi sedikit. Dalam sebulan juga kita tunggu tak apa. Yang penting dia selepas dia berjaya lepas kosong, dia ada kekuatan untuk potensi untuk breakout. So itu dari segi MACD lah. So itu adalah golden cross untuk MACD. Kalau kita buka RSI stochastic, RSI dan stochastic. So kalau kita tengok RSI dan stochastic, secara RSI dia, di area sini lagi dah nampak dia dari bahagian oversold. Di bahagian oversold, tapi yang paling jelas kalau kita tengok adalah menggunakan MACD lah, nampak jelas ada golden cross dekat sini. Ada golden cross dekat sini.
okey, yang memberi kekuatan. Lepas tu dia lepas kosong dia terus, okey, ada kekuatan. Tengok dia lepas kosong ni dia terus naik sikit dah, hanya dia break up lah pada daily. So kalau kita tengok weekly pula, okey, kita tengok potensi pada weekly. Right, so pergerakannya hanya sideways. Okay, secara weekly memang pergerakannya hanya sideways. Okay, dekat weekly ni kita tak nampak sangat. Okay, dia cuma ada pergerakan besar di area 28 Jun kat sini. Okay, itu memang area-area yang itulah yang dia break up tu. Okay, dan dari segi RSI pun tak nampak dia ada bullish divergence ke apa. Okay, bullish divergence. So mungkin ada news ataupun mungkin ada something, tapi based on that technical kita dah nampak, okay, dari segi MACD kita dah nampak ada kekuatan sebenarnya counter itu untuk bergerak ke atas. Okay, so itu adalah inilah secara technical. So kalau kita tengok monthly, so monthly pun kita tengok monthly bergerak ke atas, tengok MACD dia bergerak ke atas. Okay, ada bullish kat sini. Okay, bullish divergent. Okay, ada wujudnya bullish divergent bagi MACD. Alright, so walaupun pergerakan dia hanya sideways, kita tengok pergerakan hanya mendatar saja, tetapi MACD ada bergerak secara bullish divergent. So ada potensi untuk counter ni bergerak, okay, ke atas. Okay, mungkin mengambil masa 2-3 bulan ataupun setengah tahun. Okay, so itu counter pelican. So itu adalah potensi counter pelican. Alright, so tengok daily balik. Okay, so sekarang ni harga berada di area overbought lah. Okay, dah terlalu tinggi. So kalau kita tengok dia ada resistance, RBS pada 38 sen. So beberapa kali dia test kat sini. Okay, so masih lagi bertahan lah, okay, pada 38 sen. So sekarang ni ditutup pada area 45 sen setengah. Okay, so itu saja untuk counter pelican. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.